Seorang pelajar institusi pengajian tinggi swasta IPTS bersama bapanya dan seorang kenalan ditahan polis awal pagi semalam kerana disyaki terlibat sindiket pengedaran dadah lebih setengah juta ringgit. Mereka ditahan dalam dua serbuan optapis antara jam 1.15 hingga 3 pagi. Operasi dilakukan pasukan siasatan jenayah Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Timur Laut dan bahagian siasatan jenayah IPD Barat Daya. Dua suspek berusia 52 dan 43 tahun ditahan dalam sebuah kereta di tepi jalan dekat Air Hitam dengan penemuan sejumlah dadah. Tangkapan itu membawa serbuan ke unit Pangsapuri di Sungai Ara dengan suspek ketiga berusia 19 tahun yang juga anak suspek pertama ditahan. Macam rumah tu dijadikan macam store lah. Sebab banyak barang dia punya barang-barang ni, dadah ni yang jumpa di rumah tu. So mungkin dia akan, tak tahu dia punya ni masih dalam siasatan. Apa tindakan seterus mereka ni, mungkin dia orang nak masak di sana ke, nak buat edaran, tak tahulah. So masih dalam siasatan. Hasil pemeriksaan, puluhan bungkusan dadah jenis heroin, syabu dan ganja bernilai RM559,156 dirampas. Kegiatan juga dipercayai aktif sejak September lalu dengan dadah dirampas boleh digunakan lebih 206,000 penagih di pasaran tempatan. Kesemua suspek yang juga penganggur dipercayai menjadi transporter dan sumber bekalan dadah masih disiasat. Saringan air kencing mendapati dua daripada mereka positif dadah dan mempunyai rekod kesalahan lampau jenayah dan dadah. Ketiga-tiga suspek direman seminggu sehingga 8 November. Siasatan mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952.